Satu lagi loji rawatan air LRA akan dibuka di Linggi bagi menampung keperluan penduduk di Port Dickson dan Nilai. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata bagaimanapun LRA Sungai Linggi sedia ada dikekalkan. Beliau berkata kepada media di Pejabat Operasi Syarikat Air Negeri Sembilan Port Dickson. Terdahulu Aminuddin turut menyampaikan penghargaan kepada operator air yang membantu dalam insiden pemberhentian operasi LRA Sungai Linggi beberapa hari lalu.